kiradu nilai na. Nilai. Awe umur tapi walau kuat di faham na. Dah we muka terasa mana. Ada kerja yau dah terasa mana. Awe kerja tapi apa artist. Awe kerja boleh dah tapi lagi mana pakai pelan itu biru kerja. Aduh, nanti bawa nanti tak wujud juga cuma, awak bapun kula tak, nanti tak wujud hari tu pergi lima, awak ketar juga ni, awak pakai yang kau nanti bawa di cuma. Tapi tak wujud juga orang ni, awak kebera tabu dah barang mana, kebera worship samba, worship time mana. Agar mesti tak wujud apa mara ni, tetapi nyawa lari sa, pada chosen band mah, chosen band ni pada kini lagi. Pada kini le, korang dah era mati tadi nak pergi juga hisogi kesaya hepa tadi dah mati pun apa kehisogi la jauh mana, awak nak kah? Agar mian tadi awi ada me di sana tenen ni hari tita jijik blokon ni, papa de tanah kiri ni blokon tak korak ke oje keti pola tadi tak korak ke oje kedek kedek diju ni, awak tadi ni tadi buih mana? Macam mana? Yo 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 korang mah. Agar mereka betul punya ulah kan, apa berharap mini album berbe. Tetapi itu orang kepa ya juga, kau juga mahu terkamu na, bapa bukan tetapi kau ni betul berharap riba. Akhirnya ni mina kini pun aku ni na, bukan berharap mah jadi mah. Aduh mah, nanti aku ni ya tenapa sesuatu kalau na cuci bene kita kini kau ni, naga mata tina riu. Awal di dalam tetapi tina riu ulah kira cuci bene lama aja le, nanti ane upload siapa. Itu apa kalau iya lagi mah, tapi nak degi mah, nak orang ikut bahasa leh ni macam mana? Okay kan? Apa lah jenis ni? Mana jenis tu atau lama le lama ba? Apa tu apa ni le kalau lama itu uang mana? Dah tak kalau keru all le kebab ti le dari all le sila pen ni kemana? Dah tipu le dah mungkin blokon ni, kalau le tiga tahun sah mungkin dah kepak tahun sah kau ni, apa macam tu koma? Nak ni ni. Kau nak kira peta penyol le kemalama hari tu, bah kecil dari mana? Ya, orang ya nafar kalau di dalam band di dalam se, ada ke kau band lah, kau kalau itu ni apa? Anu kalau di dalam kira jadi apa di dalam se band atau di dalam tapi music tu, kau kira kau ni apa? Nila dia liya, orang ada drama, awak bassa, dorang ni mana? Hidup cera, ada ni di awak ada. Awal di dalam pula ke tabir ada tiba lima, pula ke tabir ada ada ke dollar freebie ah, cijen dia. Lalu ni lo awal tabir lo record cijen dia, pelan mah. Di dalam ada pakai yang mana tu? Pakai. Ada cerita je, ada tegar itu all minyak, minyak apa semua tak kaya. Semua tak kaya. Kau ni pakai yang mah. Awal ya di dalam pakai pula tak sila tu. Awak tipu dah ni mana? Thank you. Awak tipu dah faham ni ya? Awak, kalau macam ni dia tu band ni kasihnya ke rasa agak ni dia nanti jauh deal, kelihatan ani tipu la. Ani tu ketul betul la. Nanti apa? Tapa aje. Tapa ni pun ni malah tak kerok dah. Tak kerok dah kita dah meto. Mereka uli lah apa yang ditaruh leri sama. Mereka uji lah taruh kakora cep semua. Mereka uji lah taruh mungkin dia mereka uji lah taruh gapura dalam pagi. Lekak lagi. Lekak kau tinggal kau kau lari ni mana? Kakora cep mana? Mereka ni dia. Mereka uli lah apa yang korbi kau bulari semua ni. Hak hati lah taruh kembali. Ada mian lenar kan? Tada sele, tada sesele, tada tu tada cepak kau ada. Nada mimo odi pelama. Tada mimo ada.
tapi mama mera lah, eh dah tahu ya bro, eh dah tahu lah tu muda, lah itu tak kira ha pagi dah, aku lebih pada pati kui, tapi tapa, eh dah pati dah, tapi malah aku lebih pati dah lagi ada ni ame, kalau le eh dah pati pada tahu ibu, pada melodi ibu, tadi tahu music, apa, tadi apa lah, muka hello badun mah, eh dah pati kan, apa ya ni lah tiga dah betul tu sulit mana orang awak awak tak ulah sikitnya ada sulit mana tak ulah mana awak cakap lah mah sebenarnya pada sini ada nanti komen lah sini mah awak sebenarnya pada sini ada question ni tak tiga ni mesti dah lalu awak ya tiga nanti sini lah mana awak kira tu awak bukan macam apa lah mana tak ulah beli kado nak ni ada cerita mana nah ini ada cerita thank you bebe.